Bersyukur, rasa bertuah dan masih lagi ada walaupun di hujung-hujung tanduk. Tapi Alhamdulillah, just happy lah. Happy dan tak sangka Nana boleh sampai sejauh ini. Lagu Nana tak pernah nyanyi. Mehndi laga ke rakhna, doli saja ke rakhna. Mehndi laga ke rakhna, doli saja ke rakhna. Lene tujhe o gori, aayenge tere sajna. Diberikan kelancaran, dipermudahkan, sebutan clear, energy tu tak drop. InsyaAllah, itulah Nana harap. Nana, buat apa tu? Tak ada apa, ada kerja sikit. Oh, ingatkan tengah tengok throwback-throwback konsert All Star Gegar Vaganza. Tapi saja je lah nak tanya Nana kan. Kalau macam off day tak ada All Stars kan, awak buat apa ni? Oh, biasanya Nana kalau off day, Nana banyakkan rehat je kan. Sebab yelah, bila dah masuk GV ni, kita kena banyak rest. So kalau tak banyak rest, nanti akan efek pada suara Nana. Out nanti suara Nana. Susah juga Nana kalau nak jadi penyanyi ni kan. Asyik-asyik borak je, lupa nak buat air . Jomlah Nana buatkan tea untuk Fiza. Alhamdulillah, faham punya. Nana, sorry lah Nana, susah kan. Tapi Fiza nak teh panas boleh lah . Boleh. Nak buatlah ni. Tak apa, tak susah pun. Yo. Nana kan ada kuku grande. Ush, best ni water purifier ni Nana. Memanglah best. Dia ada 8 tetapan suhu tau. Bersuhu daripada 5 darjah Celsius sehingga 100 darjah Celsius dengan segera. Tapi kan, mana satu yang mana Nana boleh suka? Yang Nana paling suka, 100 darjah Celsius. Sebab apa tau? Sebab kalau kita macam nak buat air ke, nak buat mie segera ke, cepatlah. Tak payah tunggu-tunggu. Nak tengok? Ini. Extra hot water. Start, please hold up. Nampak? Tapi kan Nana, ceritalah lagi apa lagi yang best pasal kuku grande ni. Dengan penapis air kuku grande ni, kita boleh tetapkan suhu dari 40 darjah Celsius, 50 darjah Celsius, 60 darjah Celsius, 70 darjah Celsius, 80 darjah Celsius, air panas 100 darjah Celsius, room dan juga cool. Faucet sterilization membersihkan faucet kuku grande kita dengan menggunakan air panas 100 darjah Celsius untuk menyingkirkan segala kuman dan kotoran. Jadi, kualiti air yang kita guna sentiasa bersih dan selamat. Ceritalah lagi apa yang menarik berkenaan dengan penapis air kuku grande ni. Yang menarik lagi, ia merupakan model bertangki pertama dari kuku di Malaysia. Dengan suhu 100 darjah Celsius. Direka khas untuk rakyat Malaysia. Senanglah kalau kita jadi mak-mak ni yang suka masak. Betul. Lepas tu kalau kita nak buat air, nak baca-baca susu kan? Yes. Nak rasalah. Sedap kan? Sedapnya. Minta diri dulu lah Nana. Terima kasih teh ni. Jangan lupa beli tau. Boleh. Jika anda ingin beli atau sewa produk kuku terpilih, inilah masanya. Sertai peraduan beli kuku menang kondo dan anda berpeluang memenangi hadiah keseluruhan bernilai RM3 juta. World music ni, sebenarnya Nana suka lagu-lagu Bollywood. Dan antara penyanyi yang Nana suka, mana-mana penyanyi latar yang menyanyikan lagu untuk filem-filem Shah Rukh Khan, Nana akan suka. Itu macam lagu Lucky Buddy Anjani Hair ke. Lagu tu kan famous kan? Lucky Buddy Anjani Hair. Lagu Sajanji Karai. Macam tu. Semua lagu-lagu yang Nana suka lah. Dan evergreen sampai sekarang. Ni K-pop. Si apa nama budak tu jap? BBQ. Oh, BTS. Butter. Honey. Dynamite.
Apa nama dia? Bukan. Afia Julia. Perasaan. Eh, betul. Perasaanku. Game ni macam bagi kita yang otak-otak tepu ni explore apa muzik-muzik daripada BBM ni lah. Nasi lemiok beguk daging. Nasi lemiok. Roti canoi murtabak. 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 Okey, siap. Semua dah order. Aik, bila masa kita order? Bukan kita borak je ke tadi? Laju betul. Borak-borak Nunu dah sampai. Ah, sebab 5G, dek, semua laju. Sambil stream, sambil order, sambil makan. Ah, jemput, jemput, jemput. Ah, ni. Laju. Nasi lemak. Eh? Murtabak. Oh.